Seping, di rumah ada orang tua ke? Ada, Datuk. Rumah saya ada orang tua. Saya punya nenek kan, dia ada appointment card. Dia kena sering pergi klinik lah untuk ambil ubat. Seping tahu ah. Sekarang ada My Ubat punya app. Mari saya tunjukkan. Anda boleh download app My Ubat di App Store atau Play Store. Lepas tu tekan log masuk kali pertama. Isikan profil diri seperti nama, nombor IC, nombor telefon dan pilih nama hospital atau klinik. Tekan seterusnya, masukkan email dan set password. Pilih perkhidmatan nilai tanpa farmasi sama ada melalui pos atau melalui sistem temu janji farmasi. Untuk ubat melalui pos, hanya ubat tablet dan kapsul sahaja boleh dipos. Ubat yang tidak boleh dipos ialah ubat simpan peti sejuk, ubat cecair, ubat psikotropik dan inhaler jenis aerosol. Sila mohon permohonan ini sekurang-kurangnya 3 minggu awal sebelum bekalan ubat anda habis. Pertama, cara isi bolang perkhidmatan melalui pos. Masukkan alamat perhantaran, lepas itu ambil gambar surat ubat. Kedua, sistem temu janji farmasi. Ubat-ubat akan disetiakan sebelum tarikh temu janji. Pesakit boleh mengambil ubat di kaunter tanpa bertunggu lama. Permohonan perkhidmatan ini perlu dimohon sekurang-kurangnya 1 minggu sebelum ubat habis. Okey, saya sudah tahu. Datuk, adakah semua klinik atau hospital saya pun boleh pergi? Seping bukan. Hospital Angkatan Tentera, Hospital Pengajar dan Hospital IJM tak ada. Hanya klinik dan hospital under KKM baru boleh. Lagi satu, app ini hanya sesuai bagi repeat patient saja. Ini video boleh send bagi kawan dan keluarga.